اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم اليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم إليه لا إله إلا الله لا شريك له على كل شيء لا إله إلا الله لا شريك له الحمد على كل شيء

أعوذ بالله من النار من شر الكفار من غضب الجبر والعزة لله ورسولنا اللهم غنينا بحنان حرام من اللهم غنينا بحنان حرام من اللهم غنينا بحنان حرام ولمسوا بسمك اللهم يا دائم يا حي يا فرد يا وتر يا احد يا سمن اللهم صل على محمد وعلى ال محمد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق <applause> بسم الله ما شاء الله لا يزغف بسم الله ما شاء الله من كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنة بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Rabbi surah li sadri wa yasir li amli hulatan min lisani yafqahu usikum wa iya ya bitaqullah Faqad fazan Allah ta'ala inna hikmataka wa ansur min khazai mahmirataka ya arhamar Ya ayyuhal ladhina Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun Allahumma abad ya nuri qulubana bi nuriyah kama nawwara qadama salam bi nuri shahika abada aman bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad <tukatih> Alhamdulillah jumpa lagi untuk pengisian lepas isyak sambungan sebelum maghrib tadi kita nak habiskan surah khud dah masuk ayat 120 untuk lagi barakah kita menggunakan surah al-fatihah <tuh> insyaAllah sebelum kita teruskan kita mohon share pada sahabat-sahabat insyaAllah Mohon pada sahabat-sahabat. InsyaAllah masuk ayat 120 InsyaAllah kita dah nak habis lah Tinggal tiga lagi ayat InsyaAllah Tiga lagi ayat Dua ayat yang ringkas Ayat 120 panjang sikit Dia punya tafsiran ni sikit InsyaAllah Boleh habiskan malam ni insyaAllah A'udzubillahiminasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Wa kullan nakussu alaika min anba'i rusuli Ma nusabbitu bihi fuadak Wajaaka fi hazihi alhaqku wa maw'izat Izzatum wa zikra lilmuttaqi lilmu'minin Surah Al-Azim Al Surah Hud ayat 120 InsyaAllah maksudnya daripada tafsiran tuan guru ni Abdul Aziz nikmat insya-Allah <tuh> dan tiap-tiap berita dari berita rasul-rasul itu kami ceritakan kepadamu yakni wahai Muhammad sallallahu wa alaihi wasallam untuk menguatkan hatimu dengannya dan telah datang kepadamu dalam berita ini kebenaran dan pengajaran serta peringatan bagi orang-orang yang beriman Surah Hud Surah nombor 11 ayat 120 Saya ulang balik Terjemahan dia Dan tiap-tiap berita Dari berita Rasul-Rasul itu Kami ceritakan Kepadamu yakni Wahai Muhammad Untuk menguatkan Hatimu dengannya Dan telah datang Kepadamu dalam berita ini kebenaran dan pengajaran serta peringatan bagi orang-orang yang beriman ya. ayat 120 wa kullan alaika min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fuadak aku telah bercerita kepada kamu semua daripada berita-berita rasul sekadar mana yang boleh mengukuhkan semangat kamu. Datangnya ayat ini untuk diceritakan Allah Subhanahu diberi penjelasan penjelasan bahawa Taala kepada Rasulullah SAW dan juga untuk kita yang beriman terus kepada Allah Taala untuk menguatkan hati kita dengan cerita-cerita sebut yang telah datang kepada kita dan cerita atau berita ini kebenaran pengajaran dan peringatan untuk orang-orang yang beriman ha, ni. tiga poin yang kena-kena tengok iaitu kebenaran pengajaran dan peringatan dalam surah Hud ini ada bermacam-macam cerita dan sejarah yang Allah beritahu kepada kamu dengan tujuan untuk mengukuhkan semangat kamu. Dalam surah Hud Allah memberitahu bermacam-macam cerita dan sejarah untuk diceritakan kepada kita supaya bertujuan untuk kukuhkan semangat kita yang ada sekarang. Semangat manusia boleh bergoncang boleh ringan dan boleh tercabut pada bila-bila masa. Kutu Tok Guru tulis, semangat manusia ni boleh bergoncang, boleh luntur, boleh jatuh, sekejap naik, sekejap turun. Dan kadang-kadang boleh terlungkup juga ataupun tercabut pasal kelemahan manusia. Salah satu cara hendak menguatkan iman semangat dan kefahaman kita terhadap Islam adalah melalui cerita ya. antara yang terbaik untuk menguatkan balik untuk membajakan balik iman kita menguatkan iman kita ataupun semangat dalam kefahaman kita pada Islam adalah melalui sejarah ataupun cerita yang di telah berlalu dulu ceritakan balik untuk jadi tauladan untuk kita. Berbanding dengan tempat orang lain, dukacitanya di tempat kita ini, guru-guru agama kita terlalu kurang bercerita kepada masyarakat mengenai sejarah para nabi, para rasul, para awliya dan para ulama. Boleh jadi kerana pengajaran sejarah masih kurang ataupun kita sendiri tidak berapa suka membaca sejarah-sejarah Nabi. Kata Tuk Guru, antara kelemahan kita kurangnya bercerita tentang cerita-cerita Nabi-Nabi ataupun para Rasul ataupun para alim ulama sejak dulu lagi sudah ada tauladan. Sudah lama sangat kata Tuk Guru Ambo bersungut tentang perkara ini. Kalau kita pergi ke India, Pakistan ataupun Mesir, orang-orang di sana cukup banyak bahan-bahan cerita yang menyebabkan manusia terasa. Allah betapa jauhnya aku hendak jadi serupa demo tu. Ya. Kata tu guru, berbeza kita di India, Pakistan ataupun Mesir, Orang-orang di sana cukup banyak bahan cerita. Bahan-bahan cerita sejarah. Bahan-bahan cerita yang menyebabkan manusia terasa. Terasa apa? Terasa terus pada Allah Ta'ala. Ya? Jauh. Jauhnya kita hendak jadi macam mereka. Pasal penuh dengan sejarah. Penuh dengan cerita. Pasal banyak sangat bacaan dia banyak sangat ilmu sejarahnya memang ada ya setiap orang, orang ada cerita bab sejarah ya jadi apa jadi tatapan untuk jadi teladan kalau putus semangat kalau jatuh semangatnya dia masih lagi boleh bercerita tentang sejarah-sejarah yang silam apabila manusia terasa dirinya jauh mulalah manusia berusaha untuk mendekatkan dirinya ya, untuk mendekatkan dirinya kepada Allah Taala. Itu bila manusia ini terasa jauh dirinya mulalah manusia berusaha untuk mendekatkan dirinya. Walaupun tidak setaraf dengan golongan nabi sekurang-kurangnya sama taraf sama taraf dengan golongan pejuang-pejuang Islam, aulia, ulama dan seumpamanya cita-cita mereka sebenarnya. Eh, walaupun tak selevel Nabi ataupun selevel Rasulullah SAW. Kalau boleh dah dapat style level pejuang Islam pun cukup. Tapi kena ada bab pendekatan diri terus kepada Allah Ta'ala. Tuhan kata, Manusabbitu bihi fa'u'adaka. Fu ya, eh, fu'adaka. Sekadar mana yang aku tahu boleh mengukuhkan hati kamu. Sebelum surah ini kita sudah membaca cerita bagaimana Nabi Yusuf mengalami duri dan ranjau dalam kehidupannya. Oleh sebab Allah Taala memberikan rupanya, memberikannya rupa yang comel serta rasa kasih dan cinta mesra seorang ayah yang lebih sedikit menyebabkan adik-beradiknya sendiri membuat khianat hingga membuangnya ke dalam telaga. Selepas dibuang ke dalam telaga, dia dijual di kedai serupa kita menjual ayam. Betapa hinanya orang memperlakukan Nabi Yusuf sedemikian rupa. Selepas dibeli oleh seorang raja, Nabi Yusuf yang dipelihara di dalam istana berhadapan pula dengan perempuan comel Yang mengajaknya untuk berzina. Hebat Nabi Yusuf Macam-macam cubaan yang dilakukan kepada Nabi Yusuf AS Asalnya anak kepada adik beradiknya pun berbuat khianat kepada dirinya akhirnya dicampakkan ke dalam telaga oleh adik beradiknya sendiri kemudian dijual pula di kedai kemudian dihina eh, sampai ke level dijual pula kepada seorang raja sampai di tempat raja dipelihara dalam istana berdepan pula dengan perempuan cantik dan diajaknya berzina. Selepas berjaya melepasi godaan itu, dia dilantik menjadi pen, menteri keuangan yang menyebabkan orang datang meminta-minta seperti sekarang ya. Eh, seperti sekarang ni orang datang berjumpa Ambo ya, eh, kata Tok Guru bawa resit gadai minta Ambo tebuskan barang mereka munasabah kerana ini memang tidak masuk akal tetapi ia benar-benar berlaku Benda-benda begitu berlaku kerana dia merasakan bahawa MB Kelantan ini banyak sangat pitih Semua ujian tersebut Nabi Yusuf boleh tempuh eh, Tempuh, landa dan menepisnya Kenapa? Apa? Kerana apa? Para alim ulama' menyebutkan bahawa Selain daripada layanan Allah di sepanjang hayatnya Salah satu daripada sebabnya adalah kerana Nabi Yusuf pernah bermimpi. A'udzu billahi Iz qala Yusufu li abi li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara qawqaban was-samsa wal qamara Ra'aituhum li sajidin Qala ya bunayya La taqsus La taqsus Ru'yaka ala ikhwatika Fayakidu laka khair Kaida Inna syaitana Lil is, insani Aduun mubin Sadaqallahul azim Surah Yusuf Ayat 4 dan 5 Maksudnya Ingatlah peristiwa ketika Nabi Yusuf berkata kepada bapanya, Wahai ayahku, sesungguhnya aku mimpi melihat sebelas bintang dan matahari serta bulan. Aku melihat mereka tunduk memberi hormat kepadaku. Bapanya berkata, Wahai anakku, Janganlah engkau ceritakan mimpimu kepada saudara-saudaramu kerana aku khuatir mereka akan menjalankan sesuatu rancangan jahat terhadapmu. Sesungguhnya syaitan adalah musuh yang nyata bagi manusia. Surah Yusuf ayat 4-5 Mimpi itu memang satu perkara yang diiktiraf oleh Islam tetapi dengan syarat-syaratnya yang tertentu. Mimpi adalah benda yang baik. Mimpi yang baik. Eh, mimpi adalah benda baik yang boleh menaikkan semangat kita. Ada sesetengah orang bermimpi mengharungi air jenih. Jangan cepat menceritakan kepada orang lain mengenai mimpi ini. Kalau hendak diberitahu juga, pilihlah jenis tot lebay yang tidak tahu berdengki dengan kita. Kerana apa? Kalau didengari oleh orang yang tidak berakhlak mulia, bermacam-macam sabotaj yang akan dia buat terhadap kita. Jangan beritahu mimpi ini kepada adik-beradik sekalipun yang paling akrab kerana orang ini akan menipu, mensabotaj dan membuat perancangan jahat terhadap kamu. Ha, ini nasihatkan oleh Tuk Guru tentang contoh yang diberikan oleh Nabi Yusuf AS ya, Cubaan Nabi Yusuf memang Hebat ni, Mengenai cerita Nabi Yusuf Sebab tu bila dibacakan Surah ataupun ayat dalam Quran ni Menceritakan sejarah Menceritakan rasul-rasul Allah ceritakan kepada kita Sebagai umat Nabi Muhammad Untuk kita menguatkan Hati kita Daripada toladan sejarah tersebut Yang datang Kepada cerita ini berita dia adalah kebenaran. Ya, kebenaran yang hebat, pengajaran yang hebat dan peringatan bagi orang-orang yang beriman. Tu. Ayat 120 habis dah. Mudah-mudahan contoh 120 tu contoh Nabi Yusuf pun jadi teladan untuk kita. Termasuk terus terjemahan, ya. Terjemahan ringkas ayat 121. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa kullil ladzina la yu'minu na'malu 'ala ma makanatikum inna 'amilun. Sadaqallahu azim. Maksudnya terjemahnya dan katakanlah kepada orang-orang yang tidak beriman buatlah apa yang kamu sanggup melakukannya yakni dari perbuatan ingkar itu Sesungguhnya kami juga tetap mengerjakan yakni nasihat pengajaran yang Tuhan berikan kepada kami. Surah Hud ayat 121. Ha, ini terjemahan dia. Tafsirannya tak ada. Ya, kita faham perintah Allah Ta'ala ni supaya kita <tuh> memberitahu siapa yang ya katakanlah kepada orang-orang yang tidak beriman sampaikan kepada orang yang beriman buatlah apa yang mereka sanggup lakukan dari perbuatan ingkar ya sesungguhnya Allah juga tetap ya kita ni tetap mengerjakan nasihat pengajaran yang Tuhan berikan pada kita kita tak boleh tukar tak boleh berhenti kita teruskan bab dakwah kita bab nasihat kita bab pengajaran yang Allah berikan kepada kita. Yang dah ditunjukkan oleh Rasulullah SAW. Sebab tu kita tak boleh berhenti. Bab dakwah, bab syiar kita. Kena sampaikan. Yang macam Rasulullah SAW sampaikan kita. Iaitu sampaikan walaupun satu ayat. Benda ni tak boleh tangguh. Ya, bab Islam terus mengalir. Tak boleh diempang. Ayat 122 A'udzu billahi minasyaitonir wan taziru inna muntazirun. Sadaqallahul azim. Dan tunggulah yakni akibat yang buruk yang akan menimpa kamu. Sesungguhnya kami juga menunggu yakni akan kemenangan dan kejayaan yang dijanjikan oleh Allah kepada kami. Ha ni. Ya. Tadi disuruh kita sampaikan suruh pertahankan eh walaupun di di dihalang oleh perbuatan ingkar tapi kita tetap mengerjakan nasihat dan pengajaran daripada Allah taala maksudnya maksud ayat 122 sesungguhnya eh di di bagi tahu lagi tunggulah akibat yang buruk akan menimpa orang yang ingkar eh balasan orang yang ingkar kepada Allah taala tunggu dan lihat Ha, maksudnya balasan pasti akan diterima daripada Allah Subhanahuwataala sesungguhnya kami juga menunggu akan kemenangan kita tak payah risau bila kita tidak ingkar bila kita turut taat Allah ta'ala Rasulullah dan kitab Allah ta'ala sesungguhnya kemenangan dan kejayaan yang dijanjikan oleh Allah kepada kita, kepada kita tetap akan di ditunaikan. Akhir sekali ayat 123. A'udzubillahi minasyaitonirrajim walillahi ghaibus samawati wal ard wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alaihi wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun sadaqallahu azim Terjemahan juga, maksudnya dan Allah jua lah yang mengetahui rahsia langit dan bumi dan kepadanya lah yang dikembalikan segala kepadanya lah dikembalikan segala urusan oleh itu sembahlah akan Dia serta berserahlah kepada Allah kepadanya dan ingatlah Tuhanmu tidak sekali-kali lalai akan apa yang kamu lakukan. Ini pun peringatan untuk kita, ya jelas Allah jugalah yang mengetahui semua rahsia langit dan bumi. Manusia baru nak mencari sikit saja pun tak jumpa-jumpa. Ya, sebab tu Allah Maha mengetahui rahsia langit dan bumi, dan kepadanya lah kita dikembalikan. Ya, kepadanya lah dikembalikan segala urusan semua yang berlaku semua urusan kita terus kepada Allah Subhanahu Baliklah kita bergantung dengan Allah Subhanahu Oleh itu sembahlah akan dia serta berserahlah kepadanya. Dinasihatkan kita, disuruh kita, diperintahkan kita supaya baliklah kepada Allah. Sembahlah Allah Taala. Sembahlah dia serta berserahlah kepada dia. Dalil yang lain Kul huwallahu ahad Allahus samad Tempat kita bergantung kepada Allah saja Ataupun surah ghafir Wa ufawidu amri ilallah Innallah basirum bil ibad Kita serah bulat-bulat Apa saja urusan Apa saja masalah Terus kepada Allah subhanahu Itu hanya kita bergantung dengan Allah saja Bukan bergantung dengan makhluk ataupun manusia dan ingatlah diingatkan kita di bahagian amaran kita apa dia ingatlah Tuhanmu tidak sekali-kali lalai apa yang kamu lakukan maksudnya apa Allah tidak akan tutup mata ataupun terleka Allah memang terus memerhatikan kita mengintai kita apa yang kita lakukan dia takkan lalai kita sebagai manusia memang lemah. Sekelip mata boleh terlalai, terleka, lara macam-macam. Cukup saja ada pandangan sikit saja pun terlalai juga. Itu kita makhluk lemah. Tapi Allah tidak sekali-kali lalai akan apa yang kita lakukan. Tu ya eh, poin penting daripada ayat 123. Habis dah. Alhamdulillah. Habis dah surah Hud, kita baca Tafsiran Tuan Guru Tuan Guru Nek Abdul Aziz, Nek Mat Ban. Hanya kita beringatlah Banyak cerita daripada ayat surah Hud Mudah-mudahan ya, dapat kita Pelajari ataupun kita contohi Cari teladan ya. Banyak teladan yang ditunjukkan dalam ayat Ayat dalam surah Hud ya. Yang paling utama kalau kita tengok Surah Hud ni saya ulang balik sedikit poin-poin yang penting. Ha, poin yang penting dalam Surah Hud ni saya ambil, ada lima perkara dalam intisari ataupun kandungan Quran yang Allah beritahu dalam kepada Nabi Hud, Nabi Muhammad dan juga kepada nabi-nabi lain di seluruh dunia. Tidak ada Nabi di muka dunia ini Yang Tuhan tidak beritahu perkara ini Semua Nabi-Nabi dapat perintah ini Seperti kata Nabi Sementara saya masih hidup Saya hendak beritahu perkara ini Selepas saya mati Penggantiku pula yang akan sambung memberitahu ini. Mengenai Itu ya. Ada lima perkara <tuh> ya. Kita ulang balik Poin-poin itu mana Yang pertama Lima perkara tersebut ialah Allah beritahu dalam surah Hud ini ialah Yang pertama Allah ta'budu illallah yang pertama, wahai semua manusia, kamu jangan berhamba dan jangan mengabdikan diri kecuali kepada Allah. Itu poin utama dalam surah Hud. Ya, yang disampaikan kepada semua nabi-nabi dan para rasul. Poin yang pertama, Allah ta'budu illallah. Iaitu, wahai semua manusia, jangan kamu, kamu jangan berhamba dan jangan mengabdikan diri kecuali kepada Allah itu yang utama. Yang kedua, innani laku minhu naziru wa basyir. Aku ini untuk kamu daripada Allah. Beritahu. Tolong beritahu perkara yang mengerunkan kamu seperti meneraka dan tolong sampaikan perkara yang menyenangkan hati kamu iaitu syurga. Ha, ni. Yang kedua, iaitu Allah ini untuk kita daripada Allah. Ya, aku ini untuk kamu daripada Allah. Tolong beritahu perkara yang menggerunkan kita iaitu seperti syurga eh, neraka dan perkara yang menduka citakan iaitu perkara yang menyenangkan hati kamu ialah syurga. Ha, ini suruh beritahu. Itu perkara yang kedua. Yang ketiga, wa anis Wastaghfiru rabbakum summa tubu ilaih Kamu semua wahai manusia mesti beristighfar kepada Allah Kemudian bertaubat atau mengundur balik daripada melakukan maksiat Pesan dengan kita Dalam surah Hud, poin yang ketiga Kita semua sebagai manusia mesti beristighfar Maksudnya kita mesti minta ampun kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian bertaubat atau mengundur balik kata ringkas gostan mengundur balik daripada melakukan maksiat Berhentilah bab maksiat ha, tu yang ketiga yang keempat yang penting wa in tawallaw fa inni akhafu alaikum azaba yaumin kabir kalau manusia ini tidak dengar juga kataku Wahai Muhammad, beritahu kepada mereka bahawa aku ini bimbang benar. Takut kamu ini ditimpa bala di hari yang besar. Poin keempat. Kalau juga eh, disuruh Nabi Muhammad bagi tahu pada umatnya. Tak juga dengar berita kepada mereka. Nabi bimbang kita akan ditimpa bala yang amat besar di hari yang besar kita tak tahu macam mana besarnya pahala tersebut tu poin yang keempat dan yang kelima ilallahi marji'ukum wa huwa ala kulli syai'in qadir maksudnya kepada Allah lah tempat kesudahan kamu berlaku dan Allah lah memang berkuasa penuh ke atas segenap perkara ya semata ya maksudnya tak ada tempat lain kita nak kesudahan iaitu sudahnya kita penutupnya hujungnya kita adalah kepada Allah dan kamu kesudahannya Allah memang berkuasa penuh ke atas segenap perkara semua berlaku dan ha, lima poin penting dalam surah hud kita kena beringat jangan sampai kita ingkar dibimbangi kita akan ditimpa bala yang hebat tak tahu di mana tak tahu bila tu yang kita bimbang jangan ingkar sampai kena azab Istifarlah Kalau kalau terlajak mujur kita gostan atau undur balik daripada maksiat yang sedang berlaku yang terbaik daripada Allah Subhanahu taala yang lemah dari sendiri alhamdulillah habis kita baca tafsir Al-Quran ni Abdul Aziz surah Hud kita akan baca kemudian tulisan yang kedua daripada tuan guru di Abdul Aziz insyaallah ada lagi empat atau lima lima lagi eh? dengan surah Fatihah ada surah Fatihah ada surah ada surah Fatihah ada surah Masad surah An-Nas surah Kafirun surah Al-Kautsar Surah Al-Ma'un, Surah Al-Quraish, Surah Waqiyah, Surah Al-Fil, Surah Al-Humazah, Surah Al-Asr, Surah At-Takasur. Dan lagi satu tebal, Surah Hud, Surah Yunus. InsyaAllah kita akan sambung. Mana yang terbaik daripada Allah Ta'ala yang lemah daripada saya sendiri. Kita sudah surah Al-Fatihah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. إياك نعبد وإياك الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم اللهم توّل أعمارنا وسهل أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وأحسن أعمالنا واسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا وأن شر يمنا وأخي في الدين والدنيا والآخرة Ya Allah, Ya Tuhan kami, terpanjangkan umur kami, sihatkan badan kami. Terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami. Luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan. Tunaikan hajat kami. Allahumma antara bila ilaih ila anta'a laktani wa'ala adhika wa'adhika mastata'atuh. أعوذ بك من شر ما صنعت لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه ذنوب إلا أنت تغسلنا بذي الوجب وتسمنا بالملك وتوكل حي الذي لا يموت تصرفن البلاء والوباء إنك على كل شيء قدير أعوذ بكلمة الله تامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله تامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله تامة من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسفق الله بسم الله ما شاء الله لا يسفق سوى الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنة إلى الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله خير الأسماء بسم الله الذي لا يدر ما اسمي أذا بسم الله الكافي <applause> بسم الله المعافي بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيء في الأرض ولا بالسماء وهو السميع العليم بسم الله على نفسي وديني بسم الله على أهلي ومالي بسم الله على كل شيء أعطوني ربي الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله ربي لا أشرك به شيئا زجارك وجل تنارك وتقدس أسماؤك ولا إله غيرك اللهم إنا أعوذ بك من شر كل جبار أنين وأعوذ بك من شر كل شيطان مارد ومن شر قدع ومن شر كل دابة أنت آخذ بِنَاصِيَتِهَا إن ربي على صراط مستقيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من النار من شر الكفار من غضب الجبار والعزة لله والرسول اللهم اغنينا بحلال حرام وفي <applause> من بسمك الله ما يا دائم يا حي يا فرد يا ود يا أحد يا سمن اللهم صل على محمد وعلى محمد Subhanallahi aliyyil dayyan subhanallahi syadidil arkan subhanallahi yazhabu bil laini wa yati bin nahar subhanallahi yushghilu shan wan shan subhanallahi hannan mannan subhanallahi musabbahi fi kulli makan rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa qina azaban nar تحسنا بذي الوجبر وتسمنا بما نكون الذي لا يموت اصرفنا البلاء والوباء انك على كل شيء قدير وصلى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.